Jadi boleh. Gasken. Ayolah, ayolah, asu. Main bareng bot. Ayo balado, abah di jalan ke balada. Balan. Tuh di markas balada. Yes, yes, yes. Anjing, cici. Abet mainan balada. Mana? Satu. Mana sih Orta? Ayo mengisi soalnya sih. Dua. Cici. Cici. Datang. Boleh. Sok sini Didi. Alah. Mati. Mana balada Didi sih? Cing. Cik lah. Jadi cipping. Ah. Tolol. Mati juga kau. Benam. Ah, tolol. Halo guys. Aduh. Au. Alah. Satu lawan satu, woi. Dasar Bang Zan. Enak ya. Mana ini dia? Balada di mana, Bil? Di mana ini dia? Abis keluar bakal menangkapnya. Mual. Dasar bangsa. Iya, mati. Keset. Atau. Ini nak keluar? Main dulu. Jeng soha. Madep. Au. Help me. Help me. Au. Kalau
Ih lah. Anjing ini dia ngelag sih goblok. Ah ngelag. Tolong. Mana sih? Oh iya. Au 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 au. Au. Aduh. Anjing mana? Wow. Wah. Madep, madep. Oh iya. Come on, come on, come on. Ih, tolol. Come on, guys. Tolol. Jangan bos. Come on, guys. Aduh. Bangzat. Tolongan atuh euy. Bang miskin atunya. Anjing tetap ngomong sama Kesha lu. Lu. Pecah kepala. Mana sih? Aduh. Ini sudah duh. Di sana ambil tank. Iya tank dia. Teman, teman, teman. Coba cek. Udah mati. Ah. Diulang, diulang. Alah. Mana euy? Aha. Jurang amat deh. Udah jadi. Udah. Ada senjata mana? Mati juga. Oh, itu tuh. Ih, bangsat. Buat semua. Ih. Ha.
Good job, man, good job. Aku nak.